Based on statistik pengangguran negara kita dari tahun 2007 sehinggalah ke tahun 2017, rate pengangguran adalah normal, iaitu bawah 4%. Dah tu, yang anak-anak muda negara kita ni duk bising-bising tak dapat kerja, susah nak kerja tu pasal apa? Ha, itu adalah statistik keseluruhan tanpa mengira umur, bangsa ataupun agama. Tapi, kalau nak fokus betul-betul dekat belia, tiap-tiap tahun graduan makin ramai yang keluar. Peluang pekerjaan? Rata-rata company nak ambil yang ada pengalaman bertahun-tahun je. Ini tak boleh disalahkan kepada graduan sebab kita tahu jumlah graduan yang bergraduasi semakin tahun semakin meningkat kan. And then peluang pekerjaan pula semakin, orang kata tu, persaingan tu makin mencabar lah. Sebab pelbagai sektor yang sekarang ini dah, orang kata, pack dengan graduan-graduan. Maksudnya jumlah graduan yang bergraduasi setiap tahun tu melebihi dengan peluang pekerjaan yang diperuntukkan oleh kerajaan lah. Fresh graduates, right? They don't have much skills. They only have knowledge, but they don't have practical skills. They don't have practical experience on a certain field of job. So, yeah. Patutnya kerajaan dia lebih dia kena tahu lah rakyat Malaysia macam mana, dia kena bagi lebih lagi peluang pekerjaan, skill-skill tu dia kena terapkan lagi dalam universiti ni. Dan pelajar pula kebanyakan dia dah dapat kelebihan ni, sedang ada yang buat sambil lewa. Sebab apa? Benda mudah. Itu dua-dua lah. Bagi saya, seseorang yang dah melebihi 18 tahun ni, mereka sudah ada tanggungjawab untuk diri mereka, untuk keluarga, ataupun lebih senang kita kata kepada ibu bapa lah, kan? So, untuk Tun M mengeluarkan statement yang sebegitu rupa, bagi saya tidak patutlah, sebab tiada siapa yang layak untuk menganggur. Semua orang memerlukan wang untuk menyara diri dan keluarga mereka lah. I think it's more to like escaping from your responsibility, because even though you're not skilled enough, you can still like work from the lower level, like to observe the field of occupation that you're into and absorb experiences from your seniors. Yeah. Kalau dia bagi statement yang orang cakap yang memuaskan untuk graduan ni, mungkin graduan ni akan lebih banyak peluang pekerjaan dari masa ke semasa. Bagi saya, tidak mustahil untuk saya undi kepada parti lain jika kadar pengangguran ni semakin serius. So kalau tiada apa yang kerajaan mampu lakukan, lebih baik kita cuba kepada yang lain lah. Rasa undi parti lain tu sebab kerajaan yang sekarang macam tengah terbalik. Tengoklah masa 2-3 tahun ni, kalau keadaan macam ni mungkin tukar kot, kan? Tapi kalau ada perubahan, kita bagi lagi satu penggal. Itulah. Well, as it is right now, I think the government needs more opportunities, because it's just like what, 2 or 3 years of them. So if, let's say, we give them 5 more years, give them one more chance, if they cannot do anything more productive or more effective, more efficient from the previous government, I think we should, you know, to find a more competent government. I think they only look at one side. They look at what the other people, like foreign countries, what they have, like unrealistic salary, but they don't look at the other side, which is they are what type of fulfillment they have, what skill that they have, which is very different from fresh graduates like us. Bila sebelum kerja attitude okay, bila dah kerja attitude jadi tak okay kan. Tu memilih gaji. Kerja memilih, gaji pun memilih. Semua itu yang masalah orang kita ni. Yang kata sebi tu memang betul lah. Kita kalau dekat tempat kita sendiri ni kan,
Kita jangan memilih kerja lah. Kalau kita memilih kerja, warga asing lah yang dapat. Kalau ikut yang realiti sekarang lah, memang betul lah graduan kita memang macam tu. Dia kerja tak seberapa tapi gaji dia nak tinggi. From perspective is fair because as a employer, you are trying to find the best out of the best. So, and there's a typical like stigma to us that foreign workers are always better. They are always more productive. They work in a way that are different from local employees. Better kita ambil graduan yang local sebab kita dah tentu kita belajar dekat Malaysia. So kita tahu macam mana apa yang ekonomi Malaysia nakkan and sektor ni nakkan. Tak ada beza local ataupun overseas. As long as diorang graduate, kita tahu mereka ada quality. Yeah? Of course lah, quality overseas dengan local punya graduate ada perbezaan. Tapi bagi saya dua-dua layak untuk diberikan peluang untuk mereka buktikan yang sesuatu lah yang mereka boleh lakukan. Itulah dia antara pendapat-pendapat yang kita dengar dari anak muda. So korang pula rasa macam mana? Perlu tambah pengalaman lagi atau nak lagi banyak peluang pekerjaan untuk anak-anak muda? Sertakan komen korang dekat bawah ni dan jangan lupa like dan subscribe kita punya YouTube channel, okey? Okey, 1, 2, 3. Dah rekod belum? La ilaha illallah. 1, 2, 3. Mana budak klap? Banyak lagi peluang pekerjaan. Takkanlah graduan lokal kita ni. Sorry.